perbuatan hina lebih baik daripada taat yang menimbulkan mulia. Sebab Tuhan ni yang dia tengok ialah hati. Allahumma salli ala Muhammad. Dalam satu hadis kursi Allah sebut, ana indal munkasirati qulubuhum min ajli. Aku duduk di hati, aku duduk di orang yang pecah hati mereka kerana aku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Aku duduk, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, di hati orang yang pecah hatinya kerana aku. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pecah hati ni macam mana? Munkasirah ni macam mana? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Contohlah, kita dosa banyak. Kita berasa kita dosa banyak. Macam mana kalau kita pi musalla sayyidina Muhammad ziarah alim ulama? Macam mana bila mana kita mazarahi para alim ulama? Al-musalla sayyidina Muhammad. Ketika tu kita kata kita kecil sangat, kita panggil munkasirah. Musalla sayyidina Muhammad. Di malih tu sepatah tak keluar kita tu. Hati rasa macam mana? Masalah senang Muhammad. Hati kita rasa macam mana? Tak tahu rasa. Masalah senang Muhammad. Pasal kecil sangat. Rasa kerdil, rasa kecil, rasa hina, rasa tak ada apa. Masalah senang Muhammad. Tu pasal apa? Sebab rasa dia tersangat mulia. Maka menimbulkan kita tersangat hina. Masalah senang Muhammad. Kalau kita ada perasaan ni, itulah waktu yang paling mustajab kalau kita nak berdoa. Al-Mustala Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu, no, pasal apa orang pergi Mekah doa lepas sangat mustajab? Pasal itu, macam mana orang di hadapan Kaabah? Al-Mustala Sallallahu Alaihi Wasallam. Macam mana orang di hadapan Kaabah? Depan Kaabah ni tak ada dah yang besar. Perniagaan dia pun kecil, hartanya kecil, rumahnya kecil, keretanya kecil. Dia lagi-lagi kecil. Dia yang hebat di negara dia, yang kemas di negara dia, orang hormat, orang tatang, orang agungkan. Depan Kaabah tu tak ada dah dia. Sebab tu doa dia mustajab. Pasal hati ni dah rasa dia hidup.